Syah nak buat tom yum putih yang ala Thai. Bahan utama ayam, 3 biji cili yang sudah ditumbuk, bawang putih 3 biji, 2 serai, sebelah bawang Holland, sedikit jagung, sebiji tomato, 3 daun lima purut, sedikit bunga kubis, carrot, garam, gula dan sedikit air. Mula-mula panaskan periuk. Air. Masukkan bawang putih. Serai. Cili padi. Bawang Holland. Daun limau purut. Kacang. Masukkan jagung. Carrot. Bunga kubis. Dan tomato. Kacau-kacau lagi. Masukkan sos ikan sikit. Tadi lupa nak cakap dekat dalam tahan. Garam sikit. Gula sikit. Ciao, sampai dia masak. Dah siap. Yang putih ala Thai siap. Nyam-nyam-nyam. Senang je.